Batuk tak habis-habis walaupun dah makan ubat. Mungkin bukan batuk biasa, tapi tanda COPD. COPD, penyakit paru-paru kronik, berlaku bila saluran pernafasan rosak akibat asap rokok, udara tercemar, pendedahan asap dapur, tempat kerja. Bila paru-paru dah rosak jadi, nafas jadi pendek, cepat penat walau naik tangga, risiko kegagalan paru-paru meningkat. Tips: jumpa doktor kalau batuk lebih 8 minggu. Elak rokok dan vape. Gunakan topeng bila masak dan ketika melakukan kerja berdebu. Batuk lama bukan tanda kuat, tapi mungkin paru-paru dah minta tolong. Komen, nafas sihat kalau nak kekalkan paru-paru kuat sampai tua.